Okey. Jadi tadi kita sampai kereta sorong 8 kilogram tadi kan? Okey. Dalam perjalanan ke tempat pembinaan, Bapa Faizal menambah lagi 4 ketul bata putih. Jadi kita dekat sini. Ada 4 pula bata putih. 4 bata putih. Dan 3 ketul bata merah. Sekarang jisim keseluruhan. Okey? Yes. Not feeling well. Alahai. Okey. Okey, kalau tengok dekat sini, soalan ini dia trick awak. Trick dekat mana cikgu? Okey, dia kata apa? Dengan menggunakan kaedah matriks. Okey, tak apa. Kalau kita nak buat kaedah matriks pun, apa perlu awak tahu adalah awak kena buat persamaan dahulu, betul? Kalau awak baca tu, awak terus keluarkan persamaan awak. Kejap ya, saya ambil ni supaya awak ada tempat. Saya tak ada tempat sini. Okey. Okey. Kalau daripada soalan ni, terus awak buat persamaan. Contoh. Okey. 4 tambah. Okey. Sorry. Saya buat dulu apa dulu? Bata putih. Saya akan ambil X. Bata merah. Saya akan guna sebagai Y. Jadi bila buat persamaan, okay, kalau awak terus buat persamaan pertama tu, 4X tambah 7Y, awak tulis 55. Ini jawapan yang sah. Salah. Persamaan yang salah. Well done. Okay. Okay, jadi persamaan ini salah. Kenapa? Cuba baca betul-betul. Apa yang awak dia bagi tu? Jisim kereta sorong. Maksudnya awak kena buat apa? Yeah. Awak kena tolak dengan 8 dekat sini. So, persamaan awak, kalau awak tulis 4X tambah 7Y sama dengan 55, salah. Maksudnya awak kena buat apa? 55 tu tolak 8. Yeah, persamaan awak sepatutnya awak dapat 4X tambah 7Y sama dengan 47. Ini saya boleh bagi satu markah. Kalau bagi 55 tolak 8 tu, sebenarnya tak selesai lagi. Itu bukan persamaan. Okey. Sekarang yang kedua, okey, ramai lagi. Cuba baca tu. Dia punya ni, adakah selepas dia dah bawa kereta sorong tu dia keluarkan? Tak. Dia masih ada semuanya sekali, iaitu 4 ketul bata putih, 7 ketul bata merah. Dia hanya apa? Tambah. Yes, soalan ni dia tambah lagi ni. So, persamaan kedua awak tu, kalau awak guna pakai 4X tambah 3Y, awak buat 82, betul ke ni? Salah. Walaupun kita baca dekat situ, awak boleh nampak, 4 ketul bata putih, 3 ketul bata merah, 82. Memang ada dinyatakan, tapi cerita dia berbeza. Maksudnya, okey, apa yang awak ada dekat sini, kalau awak nak buat 82, awak perlu tolak. Ni 4X. Awak tambah lagi ada dalam itu apa? Bata putih juga. Betul? Bata putih awal berapa? 4. Awak tambah lagi 4. Ada berapa? Ya, 8X.
Bukan 4X. Lepas tu tadi awak ada 7 ketul mata merah. Betul? Tambah lagi 3 ketul mata merah ada berapa? 10. 10Y. Boleh? Adakah sama dengan 82? Tak. Awak kena tolak dekat sini dengan 8 juga. Sebab kita nak tahu jisim bata saja, tak nak dengan kereta sorong. So 82 tu tolak 8. Dapat berapa? 74. Barulah dapat persamaan kita. Satu markah lagi. Dapat 2 persamaan tu baru boleh buat dalam bentuk matriks. Faham tak? Okey, mari kita buat bentuk matriks sekarang. Okey, saya salin balik. 4X tambah 7Y sama dengan 47. Persamaan kedua, 8X tambah 10Y sama dengan 74. Okey, apa kita nak buat? Yeah. 4, 7, 8, 10. Yang ini awak akan dapat X dan Y. Sama dengan 47, 74. Dapat yang ini, dapat lagi markah awak. Dah 3 dah markah ni. Okay. Lepas tu buat apa? A, B, C, D. Jangan lupa. Sebab apa? Sekejap lagi kita buat rama-rama. Kan? Betul, betul. Okay. Jadi, X, Y sama dengan 1 per A darab dengan D. Saya buat dulu. A darab dengan D tolak. B, C 7 darab 8. Lepas itu kita punya matriks sonsang jadi apa? A dengan D tukar. Tukar tempat. Jadi 10 di sini 4. B dengan C tukar apa? Tanda. Jadi apa? Negatif 7 dan negatif 8. 47, 74. Yang ini pun saya bagi jugalah markah. Walaupun kalau ikutkan tak ada markah yang tu. Semua nak bantu awak. Okey, jadi kita nak guna apa ni? Row column. Mana? Yelah, row column. So, kita letak dekat sini. Lampau banyak lah pula tempat ni. Okey, sinilah. Okey. Row dan column. Row dan column. Jadi ni ha, row column. So untuk yang pertama ni awak dapat apa? 10 darab 47. Tambah ke tolak yang ni? Tambah. Negatif 7 darab dengan 74. Yang kedua, negatif 8 darab 47 tambah 4 darab 74. Okey, berapa dapat? Guna kalkulator. Berapa dapat? Negatif 40. 8 kan? Ni negatif 48. Yang bawah tu negatif 8 darab 47 tambah
Negatif 80. Dapat dua-dua ni. Nak buat apa? Yeah, pindahkan masuk semula dalam kita punya matrik di sini. Iaitu awak buat balik. X, Y sama dengan... yang ni dapat berapa ni? Negatif 40 tolak dengan... Dengan ni negatif 16. Negatif 1 per 16 kan? Yang ini kita dah selesaikan. Salin balik. Negatif 48 dan negatif 80. Boleh kelas? Boleh. Okay, saya zoom in dekat sini. Kalau selesai yang ni, saya bagi satu markah lagi. Oh, banyak markah ni. Tadi yang ni 1... dia. Apa dia? Oh, cari X, Y dah. Okey. Jadi? Y, 3. Oh, seronok dia dapat. So, X dia negatif 1 per 16 darab negatif 8. Dapatlah 3. Yang ni negatif 1 per 16 darab negatif 80. 5. So, tulis balik. X saya adalah 3 kilogram. Dan Y kita ialah 5 kilogram. Saya tahu ada orang kata, cikgu, kami dapat jawapan. That's why lah. This one you got? I got 4, 7. 4, 7. Ni? This one not 8, 10. So you put 4-3. 4-3 is wrong there. That one here got same answer. Luckily got same answer. Okay. Walaupun saya tahu ada orang kata, cikgu, kami punya nombor atas tu salah. Tapi jawapan sama. Tak boleh. Sebab daripada sumber yang salah. Kebetulan saja. Sabar.